Seorang awak-awak warga Thailand maut manakala adiknya hilang selepas bot nelayan kelas C dinaiki mereka bersama dua yang lain karam di langgar kapal dagang awal pagi tadi. Kejadian berlaku kira-kira jam 4 pagi ketika bot nelayan berpangkalan di Kuala Kedah itu dikatakan sedang menarik pukat di kedudukan 32 Batu Nautika di barat Kuala Muda dekat sini. Difahamkan sebuah bot nelayan lain yang menerima maklumat mengenai kejadian itu berjaya menyelamatkan dua mangsa yang juga warga Thailand selain seorang lagi rakan senegara mereka dikenali sebagai Somchok Supraset, 33 tahun yang disahkan meninggal dunia.